Assalamualaikum semua. Selamat petang, selamat malam. Okey. Okey, sihat ke? Sihat ke semua? Alhamdulillah. Macam mana trading guys? Macam mana trading? Market memang betul-betul jahat lah. Daripada minggu lepas sampai minggu ni sebenarnya. Kacau jiwa ya yes, betul memang saya pun dikacau lah jiwa saya Okay disebabkan Ukraine dengan Rusia tu gol langsung terpacak Terpacak ke langit lah okay Sekarang ni gol tengok terpacak Sangat-sangat lah tak patut pacak lagi ni patutnya ni Disebabkan Rusia dengan Ukraine tu news yang kita tak jangka lah Okay So doang apa Rusia sekarang tengah prepare for war So kita akan jangkakan untuk goal ni akan naik lagi beyond lagi Okay kalau doang betul-betul apa dalam perang memang akan naik lagi lah Okay USD akan lemah lah But US pun akan terlibat sama jugalah Okay so untuk malam ni uh, Topik untuk malam ni kita akan Mencari ataupun macam mana kita nak relate kan Dengan uh, SNR, SND dan uh, Apa lagi satu uh, tadi Apa Saya lupa dah Dengan kan, lain lah Okay So basically you guys kena tahu Okay SNR you guys dah belajar Support and resistance Betul tak So untuk SND Apakah SND tu SND SND adalah supply and demand. Okay, supply and demand you guys kena tahu apakah supply, apakah demand. Okay. Okay, so untuk uh, supply, you guys kena wajib tahulah. Supply ni kalau uh, apa sama juga dengan business. Okay. Kita wajib ada supply and demand untuk bisnes juga. Okay? Kalau tidak ada supply, tidak ada demand, kita punya bisnes pun tidak berjalan lah. Sama juga dengan trading forex. So kalau kita ada supply, harga terlalu banyak, tidak ada demand maksudnya apa? harga akan turun lah. Okay? Kalau demand terlalu banyak, harga akan naik. Okay? So untuk supply and demand, kita kena tahu satu benda lah which is uh, kita punya Uh, apa nama hmm, Candlestick pattern Okay Untuk candlestick pattern Apa yang you guys Kena fokus Adalah Untuk supply Adalah Bearish And Garfing Okay So which is Kita akan tengok Okay Kita akan ada Satu candle Bullish For example Macam ni Lagi satu Kita kena ada Candle Bearish Lah Okay So, ni adalah supply zone kita ataupun bearish and gulfing. Okay. So, ni adalah bearish and gulfing. Okay. Okay. So, kita tahu bearish and gulfing adalah untuk menurun lah. Okay. Untuk continue turun. Okay. So, untuk bullish and graphing pula. Okey, dia terbalik sahaja. Okey, terbalik sahaja. Which is kita kena ada bullish candle yang kecil dan kita kena ada eh sorry, bullish pula. Kita kena ada bearish yang kecil, kita kena ada bullish yang panjang. Okey? Macam ginilah. Okey. So ni adalah bullish and garfing. Okay, so ni adalah pattern yang sangat-sangat famous di mana-mana time frame you guys boleh nampak lah. Okay, so ni adalah going up. Akan continue untuk menaik lah. Okay, so bila kita ada bullish ataupun bearish on graphing Kita kena tahu dekat mana kita nak tanda Sebab apa? Sebab kalau kita tengok dekat sini Dia wajib ada shadow lah Okay, oh sorry Saya nak ambil lain Dua yang lain pula Okay, so dia kena ada shadow For example, shadow macam ni Ada macam ni Okay Macam ni ke Okay For example macam ni. So dia asalkan kita punya uh, apa untuk bearish engulfing dia lebih besar daripada bullish punya candle dan kita punya bullish candle lebih besar daripada bearish candle untuk bullish engulfing. Okey, bila kita jadi macam ni kita akan ambil di kawasan body sahajalah which is ni adalah kita punya supply zone kita. Okey, ni adalah supply zone kita. Okey, kita akan ambil di body sahaja. Okey, untuk lebih selamat kalau kita ambil body yang bearish ni sangat-sangat besar dekat mana you guys nak entry. Betul tak? So, kat mana you guys nak monitor? Terlalu besar. So, kita ambil di kecil punya sahaja which is once harga dah masuk di sini, dah turun, dia datang balik so kita boleh prepare untuk sell. Okey. So, untuk bullish engulfing pula, kita boleh prepare untuk buy. Okay, which is kita kena ada supply and demand. Di manakah demand tersebut sama juga dengan bearish engulfing. Kita ambil di body yang kecil sahaja. Okay, harga akan bermain di dalam ni once dia dah ada. Okay, dah ada dia punya momentum untuk masuk ke dalam bullish engulfing tersebut ataupun demand zone kita. Okay. So, macam mana kita nak cari di dalam kita punya uh, chart? Senang sahaja. Okay. So, untuk kita cari dekat chart, for example, saya tengok dekat sini. Okay. Kita nampak dekat sini. Okay, kita tengok dekat sini. Kita tengok dekat H1. Okay. Di kawasan yang saya tanda berwarna hijau ni adalah bearish engulfing. Betul tak? Okay. Ni adalah bullish engulfing kita di sini. Kawasan ni. Kawasan sini. Sini dan sini adalah supply zone kita. Bearish engulfing. Okay. So kita boleh jadikan kita punya supply and demand. Kita tengok harga sekarang ni. Okay. Berada di di dalam demand zone Tengok harga pun membuat kenaikan Once dia touch di supply zone kita Okay dia membuat uh, Apa demand zone kita Lepas tu patah balik ke dalam demand Dia patah balik ke supply zone Dia patah balik ke demand zone Okay so sekarang ni apa yang you guys nampak Untuk H1 untuk GCAT ni Apa yang you guys nampak Okey. dah membuat satu pembentukan apa? Lebih kurang sebagai kita punya double top lah. Okey, lebih kurang. Okey. So, tak ada masalah tetapi at the same time, bila kita dah ada uh, apa? Kita punya supply and demand, kita tengok juga kita kena tahu ke mana harga ni nak pergi. Tak semestinya kita tengok di kawasan satu kawasan sahaja okey di kawasan ni sahaja bukan okey so sekarang ni kita tengok okey daripada harga ni ke sini dia pergi ke mana okey kita ambil body dia dulu kita jadikan sebagai kita punya trend line okey trend line kita okey so ni adalah up trend kita okey kita nampak dia membuat satu up trend menaik daripada naik, naik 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 dia buat satu base tetapi base yang menuju ke atas. Okay. So, bila dia buat menuju ke atas, kita tahu kita kena ada major uptrend. Which is, this is kita punya major uptrend. Base dia, okay. Di bawah. Okay, jangan fokus di atas lagi. Lepas itu, baru kita fokus di atas lah. Okay. So, sekarang ni, kita dah ada satu uptrend. Okay, so tetapi bila you guys, kalau you guys belajar chart pattern, you guys akan tahu ni adalah pattern untuk bearish. Okay, ni adalah untuk pattern untuk bearish. So sekarang ni kalau you guys uh, nak nak entry ni, you guys boleh cuba untuk tunggu dekat sini balik. Okay, so sekarang ni, jauh dia tu kan. Okay, so dia boleh tunggu dekat sini untuk pergi test balik ke sini lah. Kalau dia dapat break kita punya ni, dia boleh cari ke sini. Uish, uish, jauhnya apa ni? <laughs> apa ni si Edi? Apa dia buat ni lajunya? Saya tunggu naik atas sikit nak entry ni. Okey, tak apa. Laju pula dia buat penurunan. Okey. So, untuk sekarang ni kita tengok dia akan membuat salah satu double top juga at the same time. So, kalau at the same time, kalau double top, dia punya principle kita tahu macam mana dia punya principle, betul tak? Macam ni. Macam ni macam ni sampai sini baru dia confirmkan kita punya double top. Okey, baru confirm kita punya double top. Once break dia akan macam nilah. Barulah turun. Okey, barulah ni adalah potential double top yang cantik. Okey. Tapi jangan fokus lagi untuk chart pattern lah. Okey, untuk malam ni kita akan fokuskan ke kepada supply and demand dulu. Okey kita dah dapat supply and demand kita. So lepas tu kalau contohnya kita dah ada demand di sini, di bawah ni ada lagi demand. Apa yang kita perlu buat? Di bawah ni ada lagi demand. So kita marking lagi untuk kita punya next level demand kita. Sebab apa? Demand ni adalah nombor satu di dekat kita punya price kita. For example kalau price break kita punya demand di sini, most definitely dia akan mencari di kawasan sini. Okey, dia akan cari di sini. Dia punya prinsipal dia sama juga dengan SNR. Lagi le banyak ada test, lagi lemah satu kawasan tersebut lah. Sama je prinsipal dia untuk SNR. Tak tak ada yang lain pun. Lagi banyak ada retest, lagi banyak dia cecah di kawasan yang sama, di demand yang sama ataupun supply yang sama, lagi lemah lah, lagi cepat lah dia nak break through kita punya area yang kita marking as supply and demand. Okay, so setakat ni you guys faham ataupun tidak untuk supply and demand. Ada soalan tak guys? Jangan malu-malu guys. Faham eh? Alhamdulillah. Bagus Azim. Okay, so untuk supply and demand dia punya sama juga kita dah tahu dia kita kena tahu yang di manakah supply yang kita boleh guna dan demand yang kita boleh guna kalau kita nampak okey dia dah touch ni ani adalah demand yang valid lah maksudnya kita tahu demand ni dah di touch sebelum ini so lepas ni di demand sini ada masih ada potensi untuk naik ke sini untuk retest lagi sekali lah. Tetapi at the same time ni adalah untuk H1. So kalau you guys nak buat lebih cantik, buatlah di daily dulu. Kita tengok di daily dulu. Lepas tu kita tengok pada H4, kita tengok pada H1. So sekarang ni kalau kita tengok daily tidak ada supply and demand, kita hanya ada support and resistance, barulah kita tengok di time frame yang lebih kecil untuk mencari supply and demand. For example, macam sekarang ni. Okay, kita tengok kat sini. Okay, saya remove dulu lah semua lah. Eh. Okay, so kita tengok sekarang ni. Okay, so sekarang ni untuk H4, apa yang kita nampak? Ada ke supply and demand yang kita boleh gunakan? Siapa boleh boleh bagi tahu saya ada tak su supply yang kita boleh gunakan ada dah adakah di sini adakah di sini adakah di sini? Mana supply yang paling sesuai untuk kita marking? Nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Mana? Nombor satu. Oh, nombor tiga. Okay, yes, betul. So, nombor tiga. Kenapa nombor tiga kita boleh gunakan? Kenapa? Kenapa? Dia sama je. Dia punya prinsipal sama je dengan kita belajar. Okay. Yes, satu. Okay, lagi satu. Kalau kita tarik, kita punya supply. Kita tarik, dah. Dah touch dah. Okay. Kita dah ada dah kat sini. Dah touch dah kita punya supply kat sini. Okay. So, maksudnya kita punya supply ni valid. Because of the price is coming back. Untuk masuk ke dalam supply zone. Okay. So, untuk H4 kita tahu. Okey sekarang ni price baru saja melepasi ataupun buat rejection untuk supply zone kita untuk H4. So in long long uh, apa position yang kita nak entry adalah maybe bawah ni, maybe atas ni. Okey. So lepas tu bila kita dah ada supply yang pertama, okey. So ini adalah supply yang pertama. Okey, supply yang pertama saya akan tuliskan nombor 1. Okay. Nombor satu. Okay. So selepas tu, apa lagi yang you guys nampak sekarang ni? Price sedang membuat apa? Price nak pergi ke mana? Ataupun dekat manakah ada supply yang kedua yang bawah ni? Ataupun ada demand zone di bawah? Ha. So you guys boleh fokus dekat mana? Kita cuba dulu cari bullish engulfing dulu. Okay? Kita cari bullish engulfing dulu which is for example adakah di sini? Adakah di sini? Adakah di sini? Okey. Nombor satu. Nombor dua. Nombor tiga. Okey. Waalaikumsalam Encik Mamo. Okey. So untuk bullish and ataupun demand zone kita adakah di nombor satu, nombor dua, dan nombor tiga. Sorry eh, nombor tiga tak cantik sikit. <laughs> okay. Di manakah yang paling sesuai untuk kita marking untuk target dia pergi ke mana dulu? Nombor satu. Ya. Yeah. Yes. Okay. Even though kita punya nombor satu belum capai, kita boleh letak dulu sebagai kita punya bullish engulfing. Okay. Ataupun Demand area kita. Okay. So untuk demand area. Kita tukar warna biru lah eh. Sebab dia nak naik kan. So untuk. Supply area. Kita tukar warna merah. Okay. So sekarang ni. Harga ada potensi. Untuk pergi ke sini. Okay. So at the same time. Okay. Based on kita dah belajar. Sebelum ini. So. Bila kita dah ada supply. And demand kita. Lepas tu. Apa yang you guys nampak dekat sini. Apa yang price sedang buat dekat sini. Adakah dia boleh break break through, terus pergi ke sini ataupun ada something yang dia tengah buat sekarang ni. Ada something, ada halangan. Apa halangan tersebut? Kalau you guys, uh, you guys join saya punya kelas minggu lepas kan? So, you guys kena tahu apa halangan yang dia tengah buat ni. Kenapa susah sangat dia nak turun? Sebab apa? SNR. Yes, betul. So sekarang ni apa yang kita ada adalah kawasan resistance. Resistance menjadi support ni. Nampak tak? Okay. So sekarang ni kita mempunyai kawasan resistance kita. Resistance menjadi support. Okay. Ataupun kita boleh jadikan sebagai supply nombor dua juga. Sebab apa sih? Kita ada bearish engulfing di sini. Okay. So ni adalah supply yang nombor 2 selain daripada supply nombor 1 kita tahu ni this is the stronger supply ni weaker supply okey sama je dengan support and resistance kita ada weaker resistance kita ada weaker support kita ada stronger support dan stronger resistance betul tak so sekarang ni price maybe boleh membuat satu base dulu di antara supply strong supply dan strong sup, eh apa weak supply di sinilah okey sebelum pergi ke bawah lagi. Okey. So sekarang ni untuk GBP CAD dia maybe boleh buat satu base dahulu lah which is sekarang ni dia sedang membuat satu base. Tidak boleh pergi ke mana-mana. Okey. So sekarang ni untuk satu base ni kita calculate. Berapa pips agaknya kita boleh tengok dalam 50 pips, 50 ke 60 pips. Okey. So masih di dalam kawalan yang cantik lah. Sebab apa 60 pips kita boleh handle lagi. Betul tak? Kalau GBP CAD tidak besar mana tetapi spread dia jalan besar sikit. Okay? Tapi untuk GDB, GBP CAD dia punya movement tidak terlalu laju macam goal. So kalau you guys nak fokus untuk uh, tidak terlalu risiko boleh pergi ke GBP CAD lah. Okay, so untuk sekarang ni kita ada satu kawasan resistance become support ataupun supply zone kita yang tidak berapa kuat lah. Okay, sekarang ni kita cuba tengok di line chat lah which is kita tahu okay sekarang ni apa yang dia sedang buat dia baru saja break through kita punya supply dia sekarang ni dia tengah membuat apa retest di kawasan breakout tersebut lah okay tetapi at the same time once dia break dia akan pergi ke strongest supply ataupun strongest resistance lah Okay. So right now apa yang dia sedang buat lagi? So kita boleh nampak yang harga sedang membuat retest kali pertama di sini dan dia buat retest kedua di supply di sini. Even though kita tengok kat sini baru satu kali sajalah dia retest untuk line chart tapi untuk uh, apa uh, candlestick banyak candle yang sedang mencuba untuk masuk di dalam supply zone tersebut. So sekarang ni kita akan expect harga akan masuk balik di area supply kita yang di yang lemah ni lah. Okay, so kalau jika dia boleh break kita punya supply zone, most definitely dia akan mencari demand zone kita. Kalau tidak dapat, dia akan patah balik di kawasan inilah. Okay, so bila kalau dia dapat break, most definitely kalau dia betul-betul slow, dia akan membuat seperti ini. Okay, kalau dia tidak slow, dia ada impact yang kuat, dia most definitely boleh satu kali, satu way saja. Okay, tidak, tidak, tidak ada retracement dekat situ. Okay, so sekarang ni bila kita dah ada supply and demand, apa lagi kita boleh add up untuk kita punya Uh, Analisis untuk kita baca lebih jauh lagi Ataupun lebih details Okay So sekarang ni cuba kita tengok Okay sekarang ni kita dah ada uh, SPR Kita dah ada supply Kita dah ada demand Apa lagi yang you guys nampak So apa yang kita nak tengok adalah History dia dulu Okay kita tengok history dulu Apa yang dia boleh buat sebelum ni Okay kita kecilkan lagi Kita kecilkan lagi So apa yang kita boleh buat Nampak dekat kita punya Supply yang tidak berkuat kita tarik lagi di sini kita akan dapat satu resistance become support lagi di kawasan yang sama okey lagi satu kita tarik lagi ada lagi di kawasan yang samalah okey so di sa kawasan sini ada kawasan sini ada di sini pun ada di sini pun ada di sini pun ada so ni adalah key Resistance become support untuk kita monitor untuk path yang kita tengah tengok ni lah. Okay, so bila kita tahu kat sini kawasan ni adalah kawasan yang kita patut monitor lah. Okay, so sekarang ni uh, apa bila kita dah boleh monitor kawasan tersebut, kalau pas dah masuk apa yang kita boleh buat untuk prepare kita tengok dulu apa yang dia boleh buat kalau dia break kita punya. Area okay, resistance become support ni Most definitely dia akan pergi ke Demand yang pertama Yang paling dekat dahulu Okay at the same time Di atas demand ni ada tak halangan dia Yang you guys nampak Ada tak halangan dia Yang dia boleh buat sebelum ke demand Untuk mengacau you guys punya emosi Nampak tak dekat area mana Yang boleh menjadikan uh, Apa Uh, halangan untuk dia pergi ke bawah. Okay. Untuk pergi ke bawah. Area mana juga boleh cakap tak? Adakah area di sini? Sama area. Adakah di sini? Adakah di sini? Di mana? You guys boleh nampak. Okay. Adakah yang satu, dua dan tiga? Yang menjadi halangan untuk kalau dia break dia akan patah balik untuk retrace untuk pergi balik Okay yes Nombor satu Sebab apa nombor satu? Sebab apa nombor satu? Dia ada dua kat situ Dia adalah bullish and gulfing juga di sini betul tak? So ni adalah bullish engulfing ataupun demand area kita yang tidak kuat. Okay, so kita dah ada dua dah. Okay, demand area yang kita tidak kuat lah. Okay, satu, dua, satu, dua. Okay, so kalau kita tarik lagi kita punya demand area ataupun support kita di sini, kita tarik lagi apa yang dia buat. Apa yang kita nampak. So, kita nampak ada juga support di sini. Okey, di sini dia cuba untuk membuat juga. Okey, so tapi tidak apa kita tak perlu tarik banyak-banyak pun tak apa. Sebab so, apa? Sebab kita dah ada demand area di sini. Kita dah ada bukti dah yang dia buat pecahan di sini, breakout, break through kita punya demand area ataupun kita punya supply area di sini. So kita boleh tahu okey, price ni kalau dia break, most definitely dia akan pergi ke sini dulu patah balik untuk retrace dan barulah pergi di sini untuk membuatkan ke fully ke demand area kita. Okay. So setakat ni you guys faham tak tentang support eh support pula demand and uh, supply untuk pair GBP CAD ni. Nampak tak dia punya pergerakan arah market bila kita dah ada SND ni. Okay cantik guys faham cantik alhamdulillah okey so bila okey selepas bila kita dah ada SND kita dah ada supply apa support and resistance kita dah ada key support and resistance so apa lagi kita nak add up apa lagi yang kita nampak apa lagi yang kita nampak sekarang ni price yang sedang buat apa sekarang ni? Kita nampak okay, dia maybe sedang membuat uptrend, betul tak? So kita tengok dulu, fully dia buat apa? Fully, fully betul-betul dia buat apa? Dia buat apa? Dia sedang memang membuat uptrend lah. Okay, so sekarang ni apa yang kita boleh nampak adalah dia sedang membuat uptrend. So bila kita buat uptrend, kita cari satu area untuk dia kita letak saja dulu ataupun ni terlalu besar. Kita nak terlalu besar pun tidak ada masalah. Okay. So kita ambil di kawasan baru sahaja. Okay. Kita ambil di sini. Kita ambil di sini. Okay. So Okay. So kita boleh jadikan kita sebagai meja uptime berwarna kuning ni dan minor kita di mana? Kita ambil di kawasan kepala yang paling besarlah. Kita jadikan dia sebagai uh, apa bukan sama apa nama? Bukan banyak banyak luas pun tak ada masalah. Makin mengecil pun boleh tak ada masalah. Okey. Kita boleh buat macam ni pun boleh tak ada masalah. Okey. So kita nampak dia menaik tetapi dia makin mengecil. Okey. So basically bila macam ni apa yang kita fokus adalah ni adalah minor. Bawah adalah major uptrend kita. So bila kalau kita dah ada major uptrend. Oh sorry kita delete. Okey bila kita dah ada major uptrend kita akan tahu yang price akan retest di kawasan uptrend tersebut macam saya kata dia akan masuk ke demand yang pertama dulu, yang weak dulu, barulah dia pergi ke the strongest demand. Okay. So, bila kita ada uptrend macam ni, okay, adakah kita nak guna fully di H4? Tak perlu pun tak ada masalah. Dia akan menjadi kita punya 10% untuk confirmation sahaja untuk nampakkan price tu nak pergi ke mana dan singgah di mana. Okay. For example, kita tengok di H1 macam saya tak kata tadi. So, kita nampak di H1, kita nak tengok price sekarang sahajalah. Okey, sekarang ni apa yang dia tengah buat? Membuat satu penaikan buat sementara. Kita ambil di sini. Okey. Okey, sekarang ni price sedang membuat kenaikan lah. Okey. Kita boleh buat macam ini. Okey, ambil satu, dua dan tiga. Okey, kita tengok line. Satu, dua dan tiga. Dan kita boleh ambil di atas juga sebagai minor uptrend kita. Okey. So, bila kita buat macam ni kita nampak okey harga akan bermain di dalam uptrend kita dan di dalam supply and demand kita. Sekarang ni dia sedang masuk ke dalam kita punya supply yang tidak kuat. So bila dia masuk yang tidak kuat, apakah yang sedang apa apa yang dikena buat adalah break kita punya uptrend dahulu barulah fully boleh masuk di sini. So sekarang ni price sedang mencuba sedaya upaya untuk masuk tetapi tidak boleh lagi. Okay so kalau dia betul-betul buat breakout di sini apa price yang apa price boleh buat adalah dia boleh membuat seperti ini dia akan retest balik barulah pergi ke bawah lagi okey so kalau tidak kalau dia buat satu fake out kalau candle tersebut dia keluar balik di dalam ni most definitely akan buat kenaikan balik ke atas di supply area kita okey so kalau kita tengok tadi di H4 sekarang ni di H1 apa yang kita nampak apa yang kita nampak ada ada supply tak di H1 kita ada tak supply yang kita nampak yang kita boleh jadikan sebagai uh, apa gambaran ap, ataupun jangkaan kita untuk price ke mana okey so sekarang ni kita tengok di satu base ni ataupun di dalam major eh, apa minor dan major uptrend ni di manakah dia punya uh, bearish and grafik okey adakah di sini yang kita boleh jadikan satu valid supply demand supply kita adakah di sini nombor satu dan nombor dua, di manakah yang lebih valid untuk H1? Nombor dua, ya betul. Nombor satu pun boleh sebenarnya sebab apa dia tidak lari jauh mana. Okey, nombor dua pun boleh tak ada masalah. Okey, sebenarnya dua-dua adalah betul. Okey, kita tarik di sini. Okey, kita buat H1 ni adalah color yang berbeza lah. Okey, Okay, ni H1 adalah supply kita. Okay, for example, di atas ni pun adalah supply kita. Okay, so kalau kita nak ambil di bawah pun boleh, di atas pun boleh sebab dia tidak ada beza yang ketara. Okay, so kalau kita tengok kalau dia floating pun, for example, kita betul-betul ambil di kawasan body ni, uh, untuk entry cell, floating dia sampai dalam 12 pip sahaja. Kalau kita ambil di atas, dalam 4 ke 5 pip saja. So tidak ada perbezaan yang sangat-sangat ketara lah. So kalau you guys entry sell di sini, apa untuk dia turun memang boleh sebab apa kita dah ada supply di sini. Di manakah demand area kita untuk di dalam uptrend kita adakah di sini adakah di sini nombor satu ataupun dua ataupun kedua-dua sekali pun boleh Ataupun nombor tiga, nombor tiga di sini. Ha. Mana yang paling best untuk kita ambil? Adakah nombor satu, nombor dua dan nombor tiga? Ha. Nombor dua, yes. Nombor dua paling best lah untuk kita ambil. Tapi untuk ambil nombor satu pun tidak ada masalah. Okey, nombor dua kita tahu. Okey, price di dalam supply uh, week supply kita untuk H4 betul tak? So kalau kita marking di sini, kita akan dapat di sini untuk maksimum profit kita untuk sell ke sini lah. Okay. Kalau kita ambil di nombor satu, lebih besar sedikit lah kita punya supply. So susah sikit untuk kita nak target bila masa sesuai untuk kita entry buy. Betul tak? So kalau boleh kita ambil yang kecil sahaja untuk kita entry. Lebih bagus, lebih cantik. Untuk floating pun tidak terlalu lama untuk kita target. Okay. So, bila kita dah ada supply untuk H1, adakah sekarang ni masa sesuai untuk kita entry buy balik? Adakah masa sesuai untuk kita buy? Untuk cari ke supply balik? Adakah paling sesuai? Ataupun kita kena tunggu dulu untuk price masuk balik? Ataupun kita nak fokus untuk sell sahaja untuk dia break through kita punya Uh, major uptrend dan supply kita Eh apa demand kita Tunggu retest Yes betul So kalau nak selamat Most Apa Wajib adalah Tunggu Retest Sekarang ni dia sedang nak membuat Apa pullback Untuk retest balik Okay so sekarang ni kita tengok Di M30 Di M30 ada satu candle Sekarang ni uh, Apa even though bearish Masih Dia punya Wig dia ataupun shadow dia Terlalu panjang di bawah Sekarang ni tidak ada Big movement untuk Uh, candle yang paling terbaru lah which is maybe dia buat sal apa candle doji lah kat sini. Okay. So kita tengok di M15 sekarang ni memang dia buat inverted hammer di sini. Okay. So bila ada inverted hammer ada most probably untuk kenaikan balik. Okay. So apapun kita tunggu di kawasan uptrend kita. Okay. So kalau you guys tengok di H4 tidak ada nampak macam uptrend -up yang besar pun betul tak? So apa pun kita boleh target untuk base ni untuk masuk ke dalam ni untuk tunggu buy ataupun sell kita lah. Okay for example kalau dia break kita boleh target ke sini. Kita boleh target ke sini dalam 20 ke 30 pip paling maksimum adalah 70 ke 60 pips lah. Okay so itu adalah untuk supply dan demand dan untuk major uptrend dan minor uptrend kita. Okay, you guys nampak tak ada apa-apa soalan tak untuk you guys tanya? Ada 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 any questions yang you guys tak faham ataupun saya terlalu laju ke? Okay? Ada soalan ke guys? tak ada lagi. Okey, cantik lah Azim. Okey. So, bila kita dah ada semua ni, you guys apa you guys dah ada supply and demand, you guys dah ada uptrend dengan downtrend. So, then you guys dah nampak dah price tu nak pergi ke mana betul tak lebih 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 jelas you guys nampak betul tak berbanding daripada you guys ada apa support and resistance sahaja okey so sekarang ni okey bila kita dah ada semua ni kita tak perlu pun marking macam ni kita tak perlu marking untuk semua apa confirmation kita nampak ataupun persinggahan yang kita nampak untuk marking macam ni tak perlu pun tidak ada masalah terpulang pada you guys okey lagi kemas lagi baguslah sebenarnya okey so Macam sekarang ni apa yang kita boleh nampak Okay so kita tengok di daily pula okay so kita nak kenakan dengan kita punya uh, RPS RBS kita punya support kita punya base semua kita nak tengok okay Okay, kita remove dulu kita punya drawings kita tadi. So sekarang ni apa yang kita nampak sekarang ni price sedang membuat retest di kawasan apa? Di kawasan apa? You guys boleh bagi tahu tak kawasan apa ni yang kita dia tengah buat retest ni? Apa dia pernah buat sebelum ni? Sebab apa dia retest? Ha. Siapa boleh bagi tahu? Yes, sebab dia ada breakout di sini. Sebab tu dia akan membuat retest di sini. Okay, so apa yang kita boleh buat, kita marking dulu. Kita marking dulu. Kita Apa apa yang sebelum dia breakout, apa yang kita nampak? Sebelum dia breakout, apa yang kita nampak? Apakah ini? Apa ni? Apa kawasan ni? base kita. Yes. Sebelum ada breakout wajib ada base. Okay. So sekarang ni apa yang sedang membuat di apa dia buat adalah dia telah membuat breakout di kawasan base kita. So selepas dia buat breakout di kawasan base kita, dia mencari support yang paling bawah which is dalam area 1.68803. Kenapa dia boleh break lagi? Sebab apa? Okey, kita tengok lagi belakang. Kita tengok lagi okey rupa-rupanya banyak sangat retest yang dia buat. Okey, the last retest dia buat sebelum break lagi dalam 3 November 2021. Last dia retest adalah 7 Mei 2021, 11 Disember 2020, 11 September 2020. So terlalu banyak dia buat. So masih ada potential untuk dia membuat breakout di sini even though dia bukan fully breakout lah. Dia membuat uh, retrace balik ke dalam support yang dia pecahkan. Okay. So, bila dia buat macam ni, kita tahu. Okay, bila dia ada breakout, kita cari dia nearer support sahaja di sini. Ataupun di sini untuk TP kita. Tak perlu kita ambil terlalu jauh. Okay. Even though kalau kita nampak, okay. Ni ada breakout berapa contoh kita entry di sini lah. Kita bukan fully entry awal. Okay. Di sini sampai sini pun dah dalam 200 pips untuk daily. Okay. Dah sangat-sangat bagus dah. Okay. So bila kita dah ada ni, kita aa, apa marking lah kita punya area untuk retest kita. Okay, so ni adalah kawasan breakout. Kawasan breakout di sini. Ni adalah breakout kita. Ni adalah retest satu, dua dan tiga. Okay, ni adalah kali keempat untuk daily. Okay, so sekarang ni dah kali keempat potential untuk rejection masih ada tetapi masih dah makin mengurang okey so bila kita tengok kat sini untuk daily kalau dia buat rejection kita tahu di manakah dia nak target untuk persinggahan ke bawah so apa yang you guys nampak adalah apa area apa yang ada di kawasan ni siapa boleh bagi tahu saya apa yang ada ada support yang dekat ke? Ada demand ke? Yes, ada demand area untuk daily. Okay, so ni adalah demand area untuk daily untuk dia singgah. Tetapi at same time untuk daily terlalu besar. Kita tak perlu fully gunakan daily ni pun tidak ada masalah. Sebab dia terlalu besar. So kalau kita tengok berapa pips? Dalam 50 pips. So terlalu besar untuk kita budget untuk kita buy balik betul tak So kita tak perlu guna pun tidak Ada masalah lah sebab terlalu besar Membuang masa je kalau you guys nak tunggu Masuk dalam ni nak tunggu floating Okay so kalau daily ni You guys kena ambil yang betul-betul cantik lah Which is kita ambil support Ataupun uh, resistance Yang terdekat lah which is Ni adalah support kita yang terdekat Okay Kita boleh ambil ni adalah support kita yang terdekat Okay so di antara Kita punya uh, Resistance yang dia retest Dan kita punya support Apa yang ada di dalam ni So uh, apa yang kita kena buat adalah Kita tengok di H1 macam tadi Kita cari supply and demand Kita tengok apa area yang ada di dalam ni Kita tengok di H1 pula Kita ada uptrend -kan tadi yang kecil Betul tak? So harga maybe akan cari Di, di apa supply yang Di H1 Betul tak? So Di dalam daily ni kita akan tahu dia punya full potential nak ke mana sahaja. So bila apa-apa yang terjadi di H4, H1 dan M30 you guys tak perlu takut dah dekat situ. Okay so benda ni you guys kena banyak practice sebab apa kalau you guys kan practice untuk daily ni you guys nampak full ataupun bigger picture you guys tak akan takut dah dekat M30, H1 dan H4. Okay sebab you awal-awal you guys practice kalau tak practice tak selalu buat benda ni you guys akan takut Okay. Kalau kita tengok, okay, daily adalah sell. For example lah. Okay. Adalah sell. So, dekat H1 sekarang ni, kita tengok. Tengah nak buy. So, adakah kita nak patut uh, apa close kita punya sell dekat situ? Ha. So, dah cuak dah kat situ. You guys akan close. Bila you guys close, you guys menyesal. Tengok esok, harga tiba-tiba sampai TP you guys dekat support yang terdekat ni. Dah apa menyesal tak kesampaian lah kat situ. Okay, dah 100 pip lah kalau kita target untuk daily ni. Okay, so kita tak perlu ambil pen yang terlalu banyak. Kalau you guys dah nampak ada kat daily, you guys boleh target dah weekly terus. Ambil 5 hari paling maksimum dah cukup. Okay, bagi floating 5 hari dah cukup. Tak perlu lama-lama. Okay, so untuk daily ni, untuk GCAT ni kita tahu. Dia dalam 2-3 hari dia boleh sampai dah. Sebelum Jumaat dia boleh sampai dah. Kalau dia betul-betul turun ni. Okay, kalau dia tak boleh nak break ni memang ni lah sebab ni dah kali keempat So kali keempat ni ada potential untuk naik lagi ni Okay So Kalau dia naik For example dia naik So Adakah dia cari di kawasan resistance yang terdekat Adakah dia cari di kawasan base yang sebelum ni dia capai Adakah di kawasan breakout Untuk kita punya base ni So kita boleh tengok Kalau nak cari minimum sahaja naik Kita boleh tengok di H4 Okay kita boleh tengok di H4. Okay. So for example kita tengok kat H4. Okay. So kalau kat H4 apa yang kita nampak? Dekat kawasan base untuk daily ni. Okay. So kalau kita nampak ada banyak kawasan supply yang tidak tidak apa digunakan. Okay. Harga tidak capai pun. So kita boleh jadikan ni sebagai resistance ataupun kita punya demand apa supply hari okay, untuk lah. Kalau nak cantik kita ambil di kawasan ni kawasan ni. Okey, kawasan ni. Sebab apa? Ni ada banyak uh, okay, apa candle yang try untuk test dekat kawasan resistance yang sama. Okey. So lagi cantik. So kalau you guys tengok ke kanan balik ke harga semasa, kalau dia naik, dia boleh naik sampai kawasan ni lah. Most likely dia boleh naik sampai sini. Ha, macam tu. Okay. So ni adalah macam mana you guys nak connectkan supply and demand connectkan dengan uh, apa uh, support and resistance dan trend line yang kita ada lah. Okay, so setakat ni you guys faham ataupun tidak faham guys. Ada soalan tak? Ada siapa-siapa ada soalan? Allah naik balik ah nak tanya pasal hmm. yang trend line tu kita erm um, maksud kalau nak cari supply and demand kita check kita guna trend line jugaklah sebab kita yeah. nak boleh main yeah. dekat area mana kan dia retest yeah. area mana betul faham faham Okay, so uh, untuk supply and demand ni dia tak kisah ada uptrend ke ada downtrend ke kita dah boleh tengok usually supply and demand ni berlakunya di base lah selalunya paling banyak ada dekat base Okay, untuk kalau contoh you guys nak trade dekat dalam base untuk dapatkan uh, apa uh, dapatkan sell dengan buy at the same time then boleh fokus dekat situ. Sebab kalau kita nak tengok trend line kita banyak kena banyakkan ataupun mencari uh, demand area ataupun di area uh, HL kita, higher low kita. Okay? Faham tak? <laughs> Faham. Okay, Alhamdulillah. Okay, So sekarang ni goal memang tak kesampaian lah rasanya ni untuk retest balik ni memang betul-betul affected dengan Rusia dengan Ukraine ni. So sangat-sangat bahaya untuk FOMC kali ni. Okay. So untuk setakat tu uh, saya akan continue untuk next pair pula. Okay. Next pair pula. Apa yang kita boleh fokus. Okay. For example saya bagi GA lah. Eh. GA ni pun one of my favorite juga. Okay, so for example kita tengok dekat sini untuk GA kita tengok daily dulu. Okay, apa yang daily dia tengah buat? So kita tengok dia tengah tukar uh, apa trend line, uh, apa dia tengah tukar trend. Betul tak? Daripada turun dia naik ke atas balik. Okay, so setakat ni okay, kita tengok okay, daily uh, weekly lah pula. Okay, tengok weekly. So memang dia betul-betul tukar trend. So memang betul lah kita akan gunakan uptrend ni. Okay, okay memang dia tak tukar trend. So sekarang ni kita ambil daily balik. Lepas tu kita cuba underline kita punya uptrend dulu. Okey, kita underline dulu. Kita ambil kita punya major uptrend. Lepas tu kita ambil kita punya minor uptrend lah. Okey, minor uptrend kita di sisi kawasan ni. Okey, so bila kita ada minor dengan major, so kita tahu okey harga akan cecah di antara Dua kawasan yang kita dah tanda. Okay. Sekarang ni apa yang kita nak fokus untuk uptrend adalah kawasan macam ni. Ni. Kawasan ni. Kawasan ni. Dan kawasan sini. So apa yang you guys nampak di kawasan uptrend ni. Okay. Di kawasan higher low kita. Okay. Oops. Okay. Apa yang you guys nampak. So apa yang you guys nampak adalah kita ada banyak demand di sini. Betul tak? Kita ada banyak demand area ataupun bullish and graphics. Satu. Tengok betul-betul naik. Okay. Dua. Okay. Betul-betul naik. Dia turun balik. Naik balik. Okay. Tiga. Okay. Empat. Okay. So sekarang ni dah tidak ada untuk bullish engulfing. So sekarang ni kita ada satu, dua dan tiga dan empat. So masa yang sesuai untuk you guys entry adalah satu, dua dan tiga. Okay. So ni adalah you guys punya demand area. Kalau you guys betul-betul tanda you guys punya demand area. Okay. For example kita ambil di depan sahaja bukan di belakang. Oops. Okay. Kita ambil yang paling terbaru lah. Okay, di sini. Kita ambil di sini. Kita ambil di sini. Dan di sini. Okey. So kita ada satu, dua dan tiga yang tidak disentuh lagi. Satu dan eh, nombor dua ni tidak disentuh lagi. Nombor satu sudah disentuh. Nombor tiga pun sudah di-retest lah. Naik, turun, naik dan turun lagi sekali, terus naik lagi sekali lah. Okay, so setakat ni untuk naik kita dah tahu okay, ni adalah for, tak masa yang sesuai untuk you guys fokus untuk position buy sahaja. Okay, so for example right now kita nampak okay, okay, so dekat sini adalah high and low kita, kita dah ada uptrend, minor uptrend kita, so apa yang kita kena buat adalah kita cuba buy. Okey, kita cuba target buy lah. Even though kita tahu tak tidak ada supply zone di kawasan atas. Tidak ada masalah kalau tidak ada supply zone. Sebab apa kita ada minor uptrend kita. Dan at the same time, apa yang kita ada adalah resistance. Okey. So right now kita nampak okey resistance mana yang kita boleh gunakan adalah di kawasan sini. Okey di sini. Okey di sini. So kalau kita buy di sini sampai ke sini, kita boleh target more than that sebab apa? Kita dah ada minor dan at the same time apa lagi yang kita ada? So kita ada resistance lagi yang kita boleh jadikan sebagai resistance yang kuat. Okey, di kawasan sinilah. Sebab apa? Di sini sebab di sini adalah base dan breakout dan dia naik balik untuk turun balik ke bawah sana lagi. Okey. So setakat ni apa yang kita nampak adalah kita boleh target untuk satu TP1 dan TP2. Kalau nak TP lagi satu tengah-tengah antara TP1 dengan TP2 untuk jadikan TP2 ni jadikan TP3, kita boleh jadikan di kawasan area sini. Ini adalah TP2 kita untuk lebih selamat untuk securekan ketiga-tiga profit kita. Okay. So dia akan kena TP1 dulu. Dan lepas tu dia akan membuat TP2. Tapi di TP2 dia buat lagi demand area ataupun bullish engulfing. Kita tahu bila ada bullish engulfing. Hmm. Kita tahulah. Boleh naik lagi ni sampai ke kita punya minor. So kita bagi, kita buy lagi kat sini. Lepas tu kita tengok okay adakah kita nak close ni. Kita close uh, some of kita punya ASKAR. Kita biar lagi. Kita bagikan lagi. Okay dia naik dan dia turun dulu. Kenapa dia turun dulu? Sebab apa? Sebab di sini ada area apa? Area uh, resistance selepas breakout di sini. Dia wajib retest. So, ni adalah retest pertama. Kenapa dia stop kat di sini? Sebab ni adalah retest kedua. So, dia turun balik selepas retest. Wajib turun. Dia bila dia buat apa rejection untuk kali kedua, wajib turun ke kawasan se support yang terdekat which is sini. Okay. So bila dia turun, dia naik balik untuk retest lagi. So retest kali ketiga. Okay. Monitor time. Okay. So kalau you guys yakin untuk break, then boleh tambah lagi. Tapi bila dia turun lagi, okay. Adakah kita nak apa hold lagi? Boleh. Tak ada masalah. Selagi dia tak break kita punya support ni, kita boleh hold lagi yang kita entry daripada sini. Okay. Tak ada masalah. Okay. For kalau nak secure profit boleh tak ada masalah untuk close. So kalau kita nak tengok lagi kat mana kita boleh entry lagi. Okay bila kita nampak di sini ni adalah kita punya support. Ni adalah kita punya resistance. Ada potential untuk dia buat base juga. So kita boleh cuba buy di sini untuk target ke sini dulu. Okay at the same time kita nampak ni adalah bullish engulfing kita ataupun demand area kita. Kita boleh target ni adalah kita punya apa? minor uptrend kita dia kena touch dia belum touch lagi okey bila dia kena touch kita boleh target dia akan touch di sini disebabkan apa sebab apa sebab di sini ada strong resistance kita okey even though kita punya contoh kita tarik ke sini kita tak nampak harga nak sampai sini pun okey dia tarik sini tak ada masalah bagi dia sampai kita punya TP sahaja dah cukup tak perlu full target sampai sini Okay. So nak sampai sini pun boleh. Tak ada masalah. So kat sini kita nampak okay. Dah sampai sini ada potential untuk pull back balik ataupun retest balik di bawah. Kenapa kita boleh retest balik? Sebab ni baru pertama kali ataupun kali kedua untuk dia test ke dalam dia punya resistance yang strong pada last 23 Ogos hari tu. Second retest pada 28 Januari kali ketiga adalah 20, uh, 4 Februari lah. Okay. So sekarang ni harga di penurunan sampai lah di area. You guys tak perlu target sampai nombor, satu, nombor dua, nombor tiga. Kita cakap ambil satu sahaja. Okay. So sekarang ni harga nak buat apa? Maybe dia nak buat retest yang kali ke tiga. So at the same time kenapa dia turun lagi? Okay. Kita tukar kepada line chart. Kita nampak adalah kita punya double top. So dia break kita punya double top memang dia akan turun lah. So kalau kita tengok dekat sini, dia break, dia turun sebanyak 95 macam tu lah pips. Okay, so bila dia dah buat penurunan yang cukupnya, kita dah nampak ada demand area di sini. So kita boleh get ready untuk buy ataupun break kita punya uptrend kita. Okay, so bila dia dah buat pullback ke atas balik untuk try untuk retest balik. So kita bagi masa dulu untuk dia naik ke atas ataupun turun balik ke bawah tak perlu kelangkabut untuk entry sekarang okey so sekarang ni you guys faham tak tentang supply and demand SNR dan uh, apa trend line uptrend dan downtrend kita untuk minor dan major untuk combinekan di dalam satu analisis faham ke Alhamdulillah minum air je eh? Alhamdulillah Okay So setakat ni you guys ada apa-apa soalan tak? Ada anyone yang ada soalan Tentang Apa yang kita belajar untuk malam ni? Semua faham ke? Uish, saya expect malam ni agak lama sikit untuk saya explain tapi semua boleh faham. Alhamdulillah bagus bagus bagus. <laughs> saya. Okay, So untuk malam ni kalau you guys memang betul-betul tak faham dan kita boleh ni lah habiskan kelas lah untuk malam ni. Okay, so untuk malam ni uh, saya nak semua try untuk cari satu pair untuk yang kosong punya. Try untuk marking satu pair saja dulu. Untuk cari supply and demand Untuk cari bearish engulfing Bullish engulfing Cari uptrend downtrend Cari support and resistance yang kita patut monitor Okay So Marking lepas tu Apa uh, Tulislah Apa yang kita ni contohan uh, Nak tulis apa support S&R ke Boleh tulis dekat training view macam-macam you guys boleh buat Okay So Uh, label semua apa yang you guys tanda semua okay so untuk sebelum saya uh, apa habiskan kelas untuk malam ni jom kita tengok uh, some of uh, market punya analisis sikit lah okay kita tengok ni dulu uh, US index apa yang dia boleh buat so sekarang ni dia tengah retest so saya expect dia akan turun dulu Okay, saya akan expect dia turun dulu untuk US Index. Untuk gol, Allah memang dia continue naik sajalah. Saya betul-betul minta maaf untuk analisis saya untuk gol hari ini. Dia turun sampai sini saja dia tak fully turun sampai 1850. Okey, sebab so, tadi saya ada cuba sell juga tapi sampai sini je. Ni tak memang betul-betul tak sampailah. Dia akan retest di kawasan sini dulu. Okey. Untuk gold, so saya rasa untuk gold kita kena elakkan dulu Because of Ukraine dengan uh, Russia punya war Okay, so impact tu memang tak ada siapa yang Usually ramai orang yang tidak uh, dapat expect lah Macam saya pun tak expect juga uh, War tu akan datang sekarang ni Okay, so disebabkan tu gold tengah naik dengan mendadak lah Even though USD saya target akan getting stronger tapi saya hope untuk FOMC ni akan ni lah. Untuk gold saya rasa elakkan dulu kalau nak buy juga. Dia kalau sekarang ni kalau you guys tak kisah untuk floating boleh target sampai 1870. Tapi sekarang ni memang ada potential ni. H1 pun dah naik tapi belum fully breakout lah untuk resistance kat sini. 1,6,2,6,3 punya resistance ni belum fully breakout masih ada potensi untuk turun. Gol memang ni lah teruk lah. Okay. So kalau boleh elakkan dulu untuk gol sebab saya kalau dia dah naik 1870 ni hopefully memang dia boleh turun lah. Okay kalau kita tengok kat daily ya. Eh. Dia kena buat retest ni. Dia dah buat breakout ni. Dia kena buat retest. Dia tak ada retest-retest lagi ni. Hmm. So SOP dia tak lengkap kan lagi. So I masih ada potential untuk SOP dia untuk ikut SOP even though dia naik macam mana pun. Uh, ha, dia akan maybe dia buat macam ni lah. Okay tapi most probably dia akan sampai sini sahaja. Saya akan target at least minimum 1850 untuk naik lagi. Lagi atas. So kalau kita tengok dekat sini kita ada supply zone dekat sini. Nampak tak ada supply zone. Kalau dia break dia akan masuk ke sini. Area supply sini. Supply area di sini dalam 1889 ke 1898 lah kalau nak kenapkan 1890 lah Okay So ni adalah supply area yang kita akan monitor untuk next uh, Apa next uh, target untuk kalau naik lagi Okay so bila dia nak naik ke dalam ni Most definitely saya boleh kata memang dia akan buat base lepas tu dia akan turun lagi Turun buat seketika tapi dia tak boleh turun banyak lah Okay kita tengok pada monthly. Okay, monthly pun dah dah buat ni lah. Dah buat kenaikan. Dia kena retest dulu ke area sini. Tidak ada retest lagi di sini. Dan di sini. Okay, so goal cool sekarang ni saya akan target at least dalam Alah, apa-apa pips lagi? Alah, 500 tips lah boleh lagi. Okay. Untuk dia pergi next move. Paling jauh. So, hati-hati untuk goal. Saya minggu lepas dengan minggu ni, banyak jugalah loss untuk goal. Okay. So, kalau boleh kita fokus dekat pair yang lain. So, macam minggu ni, saya akan cuba fokus dekat GCAT, EU dan GA dan AU. Okay, so AU pun sekarang ni ada potential untuk kita tunggu Untuk buy lagi ni sebenarnya Okay So, untuk EU masih buat purunan, Masih buat purunan yang tak lengkap lagi Okay, so kalau kita tengok di H4 Kita ada demand area di sini, dia tak masuk lagi Okay Tak masuk lagi So, untuk kita boleh monitor untuk EU ni Esok maybe akan masuk So, kalau masuk ni kita boleh tunggu untuk buy Ataupun maybe dia akan turun lagi sampai hujung lah Sini Okay Saya target paling maksimum sampai sini Ni adalah minimum Okay Hari tu saya sell sampai sini saja. Saya tak target sampai sini Okay so setakat ni you guys boleh faham uh, Untuk pair lain GG okay tak kot GG macam okay Untuk daily 4H4 TA ok juga kalau you guys nak fokus. Sekarang ni nak turun ni. Nak target at least lagi. Sampai sini lah mana area kita. Okay. Kalau you guys nak anti-sell boleh ni. At least dalam 60 pips ke 50 pips, 40 pips lah. Okay tapi sini jangan lupa eh. Ada ni. Oops. Ada kita punya support. Okay dia tengah retest ni untuk H4 tengok H1 M30 kalau nak entry tunggu breakout dulu masuk di sini kalau kita tengok M30 ada di mana area di sini kita tengok H1 punya apa H4 punya lagi penting okey so kalau you guys nak sell boleh sell dah ni tapi boleh target sampai sini okey tapi tetapi kita tengok daily dulu okey daily masih di area ni lah area retest juga at the same time okey So untuk H4 masih ada potensial untuk turun Tapi tunggu breakout lah kalau saya, saya akan tunggu breakout Candle keluar baru, lagi 48 minit Baru kita ambil sell untuk at least dalam 25 ke 40 pips lah Okay lah 40 pips banyak untuk JJ Okay So ada apa-apa lagi you guys nak tanya Ada any questions ada any questions tentang goal ke apa-apa yang you guys nak tanya Okay, kalau tak ada, saya rasa untuk malam ni sampai sini saja dulu. Okay, so saya harap uh, you guys boleh try untuk practice untuk uh, apa analisis kita belajar malam ni, teknik kita belajar malam ni. Okay, so kalau you guys tak nak hantar di dalam group, boleh hantar PM saya. Jangan malu-malu. Okay, so kalau you guys nak jumpa saya untuk minggu ni, boleh bagi tahu saya awal lah saya elok-elokkan esok hari. Okay, sebab Jumaat pun saya dah tak ada. Jumaat saya dah start busy dah juga. Jumaat malam pun saya ada wedding untuk attend. So, Kamis malam pun saya dah busy. So, uh, yelah untuk minggu ni malam saya dah fully booked. So kalau petang ke tengah hari masih boleh. Okay. So uh, kalau nak apa marking di depan saya pun boleh tak ada masalah. Boleh datang ke area Oasis Damansara untuk jumpa saya anytime. Uh, pada siang hari, tengah hari dan malam pun boleh. Tak ada, eh apa petang pun boleh tak ada masalah. Okay. So untuk goal ni kalau you guys masih hold uh, saya boleh cakap uh, tunggu dulu. Boleh-boleh masih hold lagi. Tapi kalau telah terlalu naik, saya rasa memang patut kat loss lah sebab saya pun dah SL saya pun di sini. Area 165 saya entry di area sini. Okey, saya area 30 minutes punya break up di sini. Ah, okay. Okey, saya entry sell masih hold sampai sekarang. Saya target 70p dalam 1848 dan 1850. So kalau loss untuk malam ni, saya betul-betul minta maaf lah sebab disebabkan news yang tak dijangka impact yang sangat-sangat besar untuk gold Dia patut memang SOP dah 2-3 SOP dah dia patut ikut tapi tidak ikut. Tengok saya punya underline untuk base ni 2-3 SOP dia patut pergi test titik tetapi tidak masuk pun. Okay sebab saya dah target untuk buy limit saya di kawasan sini tidak kena langsung lah di sini. Saya punya buy limit 1817 ni. Okay langsung tak kena memang saya betul-betul pengang lah sebenarnya <laughs> aduh ini sikit lagi tau nak kena sangat-sangat sikit Sangat-sangat sikit. Lagi berapa pips lagi ni? Ha? Lagi dalam 40, ke 40 pips lagi. Kalau tak dah naik dah. Sampai sini sampai sini. Dalam 400 pips dah. Okay. Kena game dengan gol Betul tu. Sangat-sangat kena game. Saya banyak jugalah terciduk kat gol untuk minggu lepas dengan minggu ni sebenarnya disebabkan gol tidak ikut SOP dan naik dengan begitu saja because of hidden news yang kita tak uh, tidak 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 fokus on because of uh, apa dunia apa negara lain yang nak perang kita uh, untuk USD dengan gol pun akan impact yang sangat besar. So saya harap betul-betul uh, apa candle ni memang bearish sampai 1850 at least Okay. So, uh, kalau dapat break 1850 lagi bagus sebenarnya. Saya nak dia masuk ke dalam 1830 untuk kita fokus buy. Sebab sekarang ni kita tak boleh nak fokus buy lagi. Dah terlalu lambat dah. Kalau kita fokus buy, kita boleh mengalami floating yang sangat besar. Okay. So, kita daripada kita take the risk macam tu, baik kita tunggu the perfect timing untuk kita buy lah. Tapi sekarang ni, apa kalau dia naik, kita cari perfect timing untuk sell lah. Untuk goal ni kalau sell untuk kita baca a bit harder than buy actually Okay So Sekarang ni kita tengok dulu goal ni macam mana Saya betul-betul agak kalau saya terbalikkan monitor ni Agaknya dia turun tak <laughs> Okay Okay so thank you so much untuk malam ni InsyaAllah uh, Untuk minggu ni Kita semua dimurahkan rezeki Untuk dapatkan apa yang kita target Okay. Terima kasih untuk malam ni dapat join. Saya harap ilmu yang saya share untuk malam ni dapat menolong you guys untuk malam ni kalau boleh elakkan goal buat seketika untuk minggu ni kita ada FOMC lagi untuk Khamis ni. Kalau you guys nak trade uh, FOMC ni bagi tahu eh kita boleh zoom meeting untuk trade pukul 3 pagi sama-sama. <laughs> okey kita full swing kat situ. Okey kita perang dulu. Okey PM lah kalau nak. Saya cuba untuk bangun 3 pagi. Okey. Um, tapi untuk apa FMC ni, you guys kena expect untuk loss lah. Okay. <laughs> okay, thank you so much untuk malam ni guys. Thank you dan jangan lupa untuk hantar homework you guys dengan saya, PM saya. Okay, saya akan tulis balik di dalam telegram apa yang you guys kena buat lah. Okay, terima kasih. Selamat malam dan jumpa lagi di next class saya. Assalamualaikum.